Hai semua, okay, so hari ni Kecap tunjuk cara untuk membina kunci dichotomy. Okay, kita akan tengok satu contoh je untuk haiwan. So sekarang ni kita akan start cari haiwan-haiwan yang ada dekat sekitar rumah kita ni. Okay, jom kita cari apa yang ada. Okay, so first kita dah jumpa ulat gonggok. So, organisma pertama kita dah jumpa iaitu ulat gonggok. Alright. Jom cari yang kedua pula. Hai semut. Okay, so organisma kedua kita jumpa ialah semut. So, semut ni dia berbeza tau dengan ulat gonggok. Walaupun dua-dua ialah serangga, tapi ciri-ciri dia lain sikit kan? So, nak tahu ciri-ciri apa yang diorang ada? Kenalah kita perhatikan masa kita nak buat kekunci dichotomy nanti. Ketiga ni ialah kucing. So ni bukan kucing teacher, tak tahu kucing siapa. So dia pun takut dengan teacher kan. Okay, tapi tak apa, kita jadikan dia sebagai organisma yang ketiga. Bye kucing. Thank you. Okay, so yang ni ialah ikan. Ikan kap Jepun. Kalau kita tak silap lah. Okay, so ini adalah organisma kita yang keempat. Tengok dia lari dia kerja sebab dia takut. Dah satu. Burung apa tu? Kenal tak? Yang ni ada banyak kat sini. Ini hilang dah. Okay. Mana pergi dah? Okay, disebabkan kita tak jumpa kucing kat rumah tadi secara dekat, kita ambil kat sekolah ni. Tengoklah kucing ni yang sangat sihat. Hai kucing. Okay, bye-bye. Okay, so kita dah jumpa 5 organisma tadi tu. So bolehlah kita try untuk buat kunci dichotomy kita sendiri. Okay, jom kita tengok apa hasil dia. Okay, so sekarang ni kita senaraikan organisma yang kita dah jumpa tadi. So yang pertama ialah ulat gonggok. And then kita ada ikan. Yang ketiga ialah semut. Keempat kita ada kucing. Dan yang last sekali ialah burung layang-layang kan. Okay, so sekarang ni kita nak bina satu kekunci dichotomy daripada 5 organisma ni. So first kali kita bezakan dari segi yang utama, iaitu invertebrata ataupun vertebrata. Okay, so cuba kita labelkan yang mana invertebrata, yang mana vertebrata. Okay, contohnya, okay, gonggok ni ialah invertebrata. Ikan vertebrata. Semut invertebrata. Kucing vertebrata. Dan burung pun vertebrata. Okay, so kita boleh mula dengan yang pertama, iaitu mempunyai tulang belakang. Okay, so kalau mempunyai tulang belakang, dia pergi ke 2. And then kalau tidak bertulang belakang ataupun invertebrata kan, so dia pergi ke nombor 4. Okay, so yang ni tak payahlah ni, kita padamkan 2. Okay, next ialah, okay, dia pergi ke nombor 2. Okay, nombor 2 kita nak tengok dari segi apa pula. So kita tengok tadi, kalau yang mempunyai tulang belakang, okay, vertebrata, kita ada ikan, kucing dengan burung layang-layang. So senanglah sebab dia 3 kelas haiwan yang berbeza kan. Okay, so kita pilih ciri-ciri kedua, iaitu bersisik dengan tidak bersisik. So kalau bersisik, okay, so terus kita akan dapat
organisma mana. Ada tulang belakang dan bersisik. So dia adalah ikan. Okey, kalau dia ada tulang belakang tapi tidak bersisik. Okey, tak ada sisik. So dia akan pergi ke nombor 3. Ha, kenapa pergi ke nombor 3? Kenapa tak terus dapat haiwan dia? Sebab kalau dia mempunyai tulang belakang dan tidak bersisik, dia menepati dua-dua organisme yang ada tu, kucing dengan burung lelayang, dia sama. So dia akan pergi ke ciri-ciri yang ketiga. Okey, kita akan beza pula dalam ciri-ciri yang ketiga. So yang ketiga kita nak letak apa? Apa beza kucing dengan burung lelayang? Okey, so kucing tak ada bulu pelepah. Burung lelayang ni dia ada bulu pelepah. So kita letakkan nombor 3 ialah ada bulu pelepah dan dia ada bulu pelepah. Okey, so terus dapat. Alright, so kalau ada bulu pelepah, dia adalah burung layang. Okey, nanti you all tulis yang full nama dia kan. Kalau dia ada bulu pelepah, so dia adalah kucing. Okey, so dah settle ikan, kucing dan burung layang-layang. Okey, so yang terakhir ialah yang keempat. Okey, yang keempat tadi apa? Kita tengok tadi kan, tidak bertulang belakang yang ni. So pergi ke empat. Okey, so haiwan apa yang tidak bertulang belakang? Kita ada gonggok dan juga semut. Ha, apa beza yang ketara antara gonggok dan semut ni? Okey, of course lah dia punya bilangan kaki. Okey, so ada yang kaki 3 pasang, ada yang kaki lebih daripada 3 pasang. So nombor 4 yang sesuai ialah kita letakkan 3 pasang kaki. And then lebih kalau 3 pasang kaki, nak gonggok ke semut? Semut lah kan. Okey, kalau lebih daripada 3 pasang kaki, dia adalah gonggok. Okey, so semut pun dah settle, gonggok pun dah settle. So kita dah dapat kelima-lima organisma. So ini adalah contoh cara untuk kita hasilkan kekucing dikotomi. So you all kena tengok dulu apa ciri-ciri setiap organisma yang kita jumpa kat rumah tu. Barulah kita boleh kelaskan dia kepada beberapa siri kuplet kan. Okay, so sebelum ni teacher dah bagitahu kan, kuplet tu maksudnya sepasang. Okay, so setiap kali kita nak bezakan dia, kita akan keluarkan ni, sepasang statement, sepasang pernyataan. Sama ada mempunyai tulang belakang ataupun tidak bertulang belakang. Kalau bersisik, sama ada dia bersisik ataupun tidak bersisik. So kalau ada kuplet ni, baru kita boleh bezakan organisma kepada dua ciri yang berbeza. Okey? Okey, so selepas kita dah dapat kunci dikotomi tadi, kita tulis semula dalam bentuk yang lebih kemas. Okey, contohnya yang macam ni lah. Okey, so hopefully you all pun boleh hasilkan kekunci dikotomi walaupun berada di rumah. Okey, selamat mencuba. Bye, Assalamualaikum.